Feeling like who you need. Wow. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Hey yo, what up guys, welcome back to another video. Jadi untuk season baru, saya dah set up team-team untuk season baru. Nanti saya akan review. Macam ni sekarang saya tengah buat team MU. Lepas tu saya dah set up Real Madrid, Manchester City dengan Bayern Munchen. Tapi untuk hari ni, kita mesti start lah dengan Glory, Glory Man United saya. Okay, Van de Beek, welcome back to the team. Alright, lepas tu goalkeeper. Cuma itulah, baju dia dah update. Cuma player-player dia tak update lagi. Onana pun saya beli dia dekat Inter Milan. Okay, RB kita pakai Wan Bissaka. So, Amrabat trial ke MU. Nanti kita try dia. Dengan cerita dia nak masuk MU. Kalau dia masuk MU, memang saya suka gila. So, Casemiro dah ada. Tak payah pening lah nak jaga dekat bahagian belakang tu. Dia dah backup dengan Amrabat. Okay, Mason Mount. Kita letak Mason Mount dululah dekat AMF. Lepas tu, penyerang terbaru Rasmus Højlund. Okay, kita letak dia dekat CF. Rashford tak payah main dah. Kita, okay, ini sahaja dulu. Garnacho. Garnacho, rambut baru dia style eh. Okay, Alejandro Garnacho. Okay, kita akan try start guna team ni. Mason Mount, kita letak dia nombor 7. Okay, Mount nombor 7. Tengok, dia boleh perform ke tak bawa nombor 7 Cristiano Ronaldo. Okay, jadi ini team full Manchester United. Sekali substitute, Keaton pun saya ada. No more De Gea. Okay, kita akan terus try versus user match. Let's go. Okay, lepas dah habis konten ni, korang boleh komen dekat bawah esok nak saya main team mana yang terbaru. Okay, open and found. Untuk season 2023-2024, Real Madrid ke Arsenal ke, apa-apa korang komen dekat bawah. Mana yang lagi banyak saya akan build team tu yang season baru. Tapi Arsenal saya try lah. Saya try buat. Sebab play Arsenal pun saya ada sikit je. Okay, nampaknya Van de Beek tak boleh main sikit. Kita letak Malacia. Amrabat, apa kata kita letak Amrabat? Tapi kita bagi dulu Van de Beek trial. Second half kita try masuk Amrabat. Okay, cun. Kita akan lawan dengan 4-1-4-1 CF de Furuhashi. Wah, ni formation ni sedap juga geng. Dia ada akhir. Alhamdulillah. Let's go, let's go. Jap, baju saya nak review mestilah pakai yang ni, hitam putih. Dia hitam putih. Okay, dia bagi full putih. Dia pakai team mana ni asal? Oh, pakai team Messi. Okay, let's go. Team Messi versus dengan full Manchester United. Mason Mount, let's go. Shoot, goal. Alah, kurang, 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 kurang. Okay, kita ada Wan Bissaka ni, bos. Sana. Alright, Anthony, Mason Mount, relax lu. Højlund. Okay, Van de Beek. Højlund, satu gol. Oi, teruknya finishing dia. Van de Beek ke Højlund. Okay, Anthony, relax lu. Nice, Mason Mount. Mason Mount, boleh cross. Højlund, tanduk, melek. Oi, De Gea, kau kenapa main kat Club Miami, De Gea? Ini satu apa ni, pengkhianatan. Mason Mount, Mason Mount 78. Tapi kalau dekat macam ni, kita passing terus shoot ni. Alah, Messi dia dah tutup. 1, 2, 3. Tak lepas. Luke Shaw, shoot. Ambil kau Luke Shaw punya shoot. Wan Bissaka, nice. Sini Casemiro, Højlund, Anthony. Let's go Van de Beek. Mantap, Højlund. Padahal boleh score guna Van de Beek. Saya nak guna Højlund juga. Hai, member disconnected pula. Belum lagi Rashford masuk. Aduh, tak apa, free win. Yang ni free win. Mungkin dia punya Messi terketar-ketar nak jumpa MU season baru. Okay, free win nampaknya. Kita try next game. Okay, lawan dengan Perancis kali ni. Okay, condition. Alah, Højlund kita turun pula. Tak apa, tak apa, santai-santai. Kita still nak guna dia. Lawan dengan 4-1-3-2. Messi, Drogba, 99. Go, baju, baju. Kita kena pakai baju yang ni. Baju referee. Alright, let's go. Okay, bismillah. Harap-harap Højlund saya tak buat problem lah. Tadi condition okay pun agak susah sikit. Ini. Okay, relax, relax, relax. Mantap Casemiro. Okay, Van de Beek. Sini Garnacho, Højlund. Aduh, Marquinhos dia terlampau dekat eh. Okay, bola keluar, bola keluar, bola keluar. Mantap Syah. Let's go. Aduh, kenapa sangkut-sangkut pak ni? Ya Allah.
Hantai. Kita ada Martinez. Tersangkut pula. Okay, mungkin dia dah tukar line dia. Dap. Sebab player pun macam delay, geng. Aduh, esok je lah bang. Nak draw. Selamat. Okay, ke depan terus. Alright. Bojlun. Tanduk. Ada Grimaldo. Mantap Casemiro. Okay. Ni dah agak okay sikit eh. Dembele. Drogba. Mantap. Oleh Varane. Aduh, masih sangkut-sangkut lah. Nice. Aduh. Okay, let's go. Ah, ini yang tak sedap ni. Cuando están lanzado al contragolpe, tienes que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Hojlund. Let's go, Garnacho. Tak dapat masuk. Penalti. Ha, ambil kau. Sangkut-sangkut. Tak apa, kita bagi Hojlund. Mason Mount. Let's go. Kanan. Sub. Ya Allah, tak gol juga. Saya memang tak boleh nak ambil penalti lah, geng. Okay, santai. Sini. Mason Mount. Pelik dulu. Wan-Bissaka pusing. Okay, Mason Mount. Offside. Tanduk. Mantap. Okay, Hojlund. Mason Mount. Shoot! Tengah kau bagi Mount. Macam mana dia nak bawa nombor 7 ni? Macam tu pun itu Ronaldo confirm goal dah tu. Okay, let's go. Tak. Anthony. Bola keluar. Aduh, sangkut-sangkut. Casemiro. Okay. Nice, Varane. Ya Allah. Macam mana nak main ni, geng? Nice. Garnacho. Let's go. Mantap. Mount. Aduh, kau nampak. Gran salvada del arquero. Qué instinto, qué ubicación, qué calidad para atacar. Decide abrirla por la derecha. Le pegó al arco. Otra oportunidad más. What? Aduh. Baiklah, Drogba dia pun bengap juga tu, tak masuk. Mount. Hojlund. Aduh. Hai, sangkut-sangkut. Ni line problem ah. Line opponent ni problem lah. Nak buat kick off glitch pula dia. Okay. Anthony. Di Mount. Oh, nak passing pun ambil masa tau. Hojlund. Shoot. Okay. Free goal Hojlund. Kesian dia daripada tadi nak try tak masuk-masuk. Mantap, 1-0. Okay, selalu kalau dah lag-lag ni kan. Kalau kita dah, apa tu, dah leading. Dah ujung-ujung macam tu dia keluar game. Okay. Nice. Garnacho. Let's go. Hojlund. Alright. Van de Beek. Casemiro. Mount. Shoot. 3 tahun nak tunggu dia shoot. Mantap Casemiro. Okay. Relax. Ini. Okay, Mount. Okay. Terus depan lagi. Martinez. Nice.
Dia langgar Drogba yang dapat fall eh. Okay, dia nak tukar player. Jadi saya nak masukkan Rashford kat sini. Okay, itu saja. Sancho. Sekejap, Sancho. Sancho tukar dengan Anthony. Okay. Alright. Perjalanan tanduk. Tak lepas. Okay. Aduh, ini apa benda ni saya main ni? Makin teruk lah dia punya ni. Makin teruk pula lah legging dia. Nice. Rashford. Okay, Hojlund. Ya Allah, menguji kesabaran. Menguji kesabaran. Menguji kesabaran punya game, serius. Ah, nak kill, nak kill, nak kill, nak kill. Hey, benci betul lah saya dengan game ni. Había oportunidades para empatar y estos muchachos no la dejaron pasar. Busca habilitar, a ver si lo aprovechan. Ahí está el pase. Atención. No. No se entendieron esta vez. Gran pase a través de la defensa. Tremendo corte, impecable. Takut sangkut ya Allah. Tremenda. Los dos equipos lo quieren ganar. Go! Makan tu, ha, ambil. Hojlund 2 gol auto perform. Ha, makan tu celebration. Mentah-mentah sangkut-sangkut bolehlah dia gol kan. Puati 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 puati. Tapi saya tak puati dengan game ni. Let's go, let's go. Ha, buat satu attack, buat satu attack. Aha, tak berjadi. Sini. Nice, Haaland kena ayam. Hicieron el gol necesario para poner falta, señores. Tiro libre. Kena kek. Itu makan dia. Okay, kecil Rashford. Oh, tak dapat. Malacha, Malacha. Wan-Bissaka. Dia nak passing. Mantap. Wan-Bissaka. Tanduk. Let's go. Rashford. Okay, tak apa. Oh, Van de Beek. Nampak tu. Nice. Okay, menang 2-1. 2 gol daripada Hojlund. Yang first match tadi tu dia punya finishing agak kurang sikit. Terus man of the match. Hei, teruk lah game ni. Saya tak tahu lah. Pakai wifi sama, pakai data sama, pasal data saya yang terpaling mahal lah saya pakai. Tu pun lagging juga. Yeah guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye bye.